Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM berjaya mematahkan satu sindiket penyeludupan dengan tertumpasnya cubaan menyeludup lebih 2 juta batang rokok di Terengganu. Ketua Pengarah Kastam Datuk Seri Paddy Abdul Halim berkata ia susulan penahanan sebuah lori di Leburaya Pantai Timur Fasa 2 LPT2 pada Ahad lalu. Pemandu lori berusia 31 tahun telah ditahan bagi membantu siasatan. Jelas Datuk Seri Paddy, pihaknya terpaksa mengejar suspek kira-kira 1 jam sebelum serbuan dilakukan disusur masuk ke Plaza Tol Kertih LPT2. Penahanan ini adalah hasil daripada orang awam maklumat dan hasil pemeriksaan ke atas lori tersebut, pasukan telah mendapati barang yang dimuatkan dalam lori tersebut adalah rokok putih dan rokok kretek pelbagai jenama. Keseluruhan rokok yang dirampas dianggarkan bernilai RM207,000, kerugian cukai kira-kira RM1.5 juta. Pihak Kastam percaya rokok berkenaan telah dibawa masuk dari sebuah negara jiran untuk diedarkan di sekitar ibu negara. Suspek akan direman selama 15 hari sehingga 13 September ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967.